Alhamdulillah. Terima kasih banyak-banyaklah saya nak ucapkan kepada Encik Sadini dan dari dan juga Cik Jamal yang orang kata sentiasalah support saya. Sabtu Ahad ni kalau saya nak beritahu Cik Iza ya, hari Sabtu Ahad ni saya banyaklah mengganggu dua orang ni, dua orang pegawai saya di JJ ni. Alhamdulillah lah, segala urusan memang dapat diselesaikan banyaklah dengan bantuan kedua-dua rakan saya iaitu Cik Sadini dan juga Cik Jamal. Okey, saya teruskan dulu ya, Cik Jamal dan Cik Sadini. Okey, berdasarkan pemerhatian saya, pengajaran Cik Faizah memang sangat-sangat tersusun, cantik, tidak kelam kabur. Ia seperti yang saya harapkan. Maksudnya saya tidak expect pengajaran dan pembelajaran yang canggih, tidak. Saya mengharapkan pembelajaran seperti Cikgu Faizah ni sudah cukup dah. Andai kata cikgu-cikgu lain dapat mencontohi apa yang Cikgu Faizah buat pada pagi ini, itu dah sangat-sangat membantu anak-anak kita perempuan. Pastinya saya bukan menilai secara detail SPMG 2 menggunakan core SPMG 2 Cikgu Faizah, tapi saya merujuk kepada komponen yang saya nilai. Ya, saya tidak berniat membuat penilaian, bukan. Tujuan saya bersama-sama dengan Cikgu Faizah dan anak-anak pertama adalah untuk sesi bersama anak-anak, sedikit motivasi. Kemudian space pada Cikgu Faizah mungkin dalam bentuk borongan, sokongan. Cikgu Faizah jangan terasa hati. Saya akan beritahu apa saya dapat daripada yang awal guru bagi perancang. Saya tengok cikgu memang merancang dengan baik sekali. Pastinya ada penulisan rancangan mengajar walaupun kita tak dapat tengok, tapi daripada cara cikgu plan, timing, masa, semua memang sangat cantik. Jadi sebagai perancang itu berdaya. Ada lesson plan, dalam tag keluar itu cikgu bentangkan apa objektif, apa yang murid kena tahu sepanjang pembelajaran cikgu selama satu jam ini, siapa nak belajar yang ini, maknanya dinyatakan sangat jelas. Okey, jarang cikgu-cikgu ada buat macam tu. Dia mereka buang masa, tetapi sangat penting. Sebab itu menjadikan anak-anak ini kena tahu, hari ini aku kena tahu tiga benda cikgu nak ajar. Jadi dengan menyatakan objektif di awal slide tadi, saya kira ia membantu pada murid. Murid akan tahu, oh ada tiga benda cikgu nak ajar hari ini, sebagai contohlah ya. Jadi guru sebagai perancang itu cikgu berjaya, Alhamdulillah. Pergi kepada yang kedua, guru sebagai pembimbing. Saya nampak satu persatu bimbingan cikgu ya ketika mengarah sudut-sudut itu sangat jelas, satu persatu course in tangent semua tu kan, dan cikgu boleh juga buat menunjukkan terus kaedah perkiraan dengan cikgu pen, dan agaknya ya cikgu guna pen tab kan. Betul kan Cikgu Faizah? Cikgu boleh dengar saya? Oh, agaknya mencatat kot. Tak apalah. Okey, Cikgu Faizah boleh dengar saya tak? Sudah. Cikgu Faizah? Oh, mungkin Cikgu Faizah respon tapi dia tak buka mic. Cikgu Faizah dengar? Boleh, tapi dia ayolah, saya faham ada yang dekat jeding. Bapak Cikgu Faizah ada. Kadang-kadang tadi dengan Cik Kamal macam cantik juga. Ada yang dia dekat JJ tu. Boleh dengar? Oh, tak ada tempat. Dekat serempat aja. Okey. Tapi lain pun teruk. Okey, terus sebagai perancang kita ya. Dengar. Okey, sekarang kita kedua, guru sebagai pembimbing. Saya nampak cikgu memang membimbing anak lah. Bagi contoh soalan, penyelesaian. Dan penyelesaian ditunjuk tanpa rasa susah nak menulis. Certain cikgu matematik ni, masalah besar dia ialah bila dia nak menulis, nak tunjuk kat budak. Bila dia mengajar online. Dia tak boleh nak tulis. Dia kadang-kadang ada guna mouse, tulis yang sangat teruk. Tapi cikgu dapat tulis dengan sangat cantik dan kemas. Itu sangat membantu kamu untuk faham lah.
Okey, dan cikgu sentiasa bimbing anak-anak dari awal sampai akhir. Cikgu tak lepas mereka tanpa mereka buat tak sama ada kita tak tahu dia boleh, dia orang ni kita boleh buat ke tidak, cikgu guide satu per satu. Okey. Maka cikgu sebagai pembimbing pun saya rasa cukup berdaya. Okey, seterusnya guru dari pengawal. Saya kira daripada awal memang murid-murid dia cikgu bertanya, mereka respon, cikgu boleh kawal ya keadaan kelas dengan sangat baik. Masa juga dapat urus dengan baik. Kawalan masa juga baik. Jadi guru sebagai pengawal, cikgu berjaya jugalah. Itu pada pandangan saya, bila kita tengok kelas online ni kan ada pelbagai aspek kita kena pertimbangkan. Kita boleh nak aspek tinggi-tinggi sangat ya. Lepas itu guru sebagai pendorong, saya nampak bila setiap kali cikgu minta murid jawab dan murid dapat jawab betul. Saya nampak walaupun cikgu jarang ada ya, tetapi jarang menyebut perkataan-perkataan macam cubuhan positif sebagai contohnya, bagus. Okey, bagus, nanti cuba lagi. Okey, kurang tepat tapi bagus kerana kamu mencuba. Saya nak cikgu perbanyakkan di ayat-ayat tu perkataan-perkataan itu. Itu maksudnya akan memastikan cikgu mainkan peranan cikgu sebagai pendorong. Sentiasa bagi pujian-pujian. Okey. Lepas itu guru sebagai penilai. Okey, saya nampak tadi cikgu ada tinggalkan bagi kerja juga kan, tegasan kan? Ya betul. Okey, alhamdulillah. Itu juga sebagai satu yang cikgu boleh gunakan untuk menilai anak-anak nanti ya. Dan apabila cikgu minta cikgu jawab, budak jawab, budak respon, di situ sebenarnya cikgu dah boleh ukur anak murid kita telah capai titik ataupun tidak, tak pemuasan ke tidak. Jadi dekat belakang tu ada naran nama. Cik buat cik contoh. Okey, berapa murid yang cikgu rasa, oh budak ni dia tanya, dia dah dapat jawab. Buat sikit catatan. Dekat situ panggil rekodan CDD, walaupun form 5 lebih kepada peperiksaan, kurang ditekankan CDD, tapi kita akan juga kena ada juga penilaian daripada kita, berapa orang murid yang capai dan tak capai setiap kali kelas kita berlaku. Okey, maknanya dekat muka surat belakang tu kan ada nama-nama murid, selalu kita masuk markah kan satu ruangan pencapaian tahap penguasaan. Kalau nak tambah lagi selai senarai nama pelajar yang untuk cikgu rekodkan penguasaan murid pun lagi baik. Maknanya tulis tarikh pensel je, conteng je pun tak apa. Tak perlu nak kemas-kemas sangat, tak perlu ya. Rekodan ni dibuat setiap hari, jadi tu tak perlu kemas. Tak perlu kemas, tetapi kena ada. Kita kena sedar tengok mana murid yang sentiasa tak ada dan dia tak dapat pun apa yang kita ajar. Dia tu mesti dah ada ni. Apa bidangan murid tu kena ada. Kita kena tahu dalam 10 orang ni selalu memang ni dia memang nak datang pun susah, nak buat kerja pun susah, buat kerja jadi benda ada di catatan. Maknanya bilangan-bilangan murid kita itu ada di bawah pengetahuan kita. Jangan sampai kita tak tahu langsung. Budak yang tak pernah masuk kelas cikgu, pernah ambil tahu dan tak pernah buat kerja cikgu, jangan ya. Okey, sebab itu perlu ada sikit catatan dekat kita. Okey, bila murid hantar tugasan, cikgu saya nak tanya, cikgu akan bagi kerja. Lepas tu cikgu hantar tugas, budak akan hantar tugasan mana? WhatsApp atau Telegram? Telegram, personal. Okey, walaupun ya, Telegram walaupun tak ada grup. Ada grup dengan saya. Okey, tak anak-anak bimbing one by one lah. Oh, okey. Sebab nak orang lain meniru-niru kan. Agaknya lah. Bagus juga. Bagus juga. Okey, kalau dia ada dalam, okey, kalau begitu, seeloknya, cikgu kan kawan-kawan ni tak tahu tau. Kawan dia ni sebenarnya dah tak. Jadi apa yang cikgu boleh buat ialah, walaupun cikgu tak sempat tanda satu-satu latihan mereka, apa? Yang penting cikgu buka, oh, budak Aiman dah hantar. Okey, budak Amira ni dah hantar. Lepas tu cikgu keluar satu senarai. Okey, untuk latihan tugasan malam atau tarikh tugasan pada 26 hari bulan 5, cikgu dapati nama-nama di bawah adalah yang telah semak tugasannya. Walaupun cikgu sebenarnya tak tanda lagi, tetapi cikgu ambil tahu berapa orang yang hantar dan cikgu tengok tugasan mereka.
Jadi masukkan nama mereka. Jadi dekat situ, oh cikgu dah salah kerja aku. Walaupun kita tak sempat nak tanda satu-satu kan. Tapi memang perlu ada. Maksudnya dalam kursi diceritahu. Berikut anak-anak yang telah menghantar tugasan dan telah cikgu tema. Masukkan nama. Macam tu. Dekat situ berlaku proses penilaian guru terhadap murid. Yelah, apa lagi kita boleh buat dalam pendidikan kan? Itu je lah caranya. Terpaksalah guna media, telegram, whatsapp untuk penilaian. Walaupun kita tak dapat nak tanda satu-satu kerja mereka kan. Okey, tak ada masalah. Okey, last sekali murid sebagai pembelajar aktif, saya lihat bila cikgu tanya je, mereka tak ada pun senyap. Ini sebut nama atau minta mereka memberi jawapan, mereka respon dengan senang. Dengan walaupun mereka pun tak pasti tak tahu jawapan itu betul ke tidak, mereka macam tahu je nak respon cikgu dengan baik. Itu saya puji lah. Jadi murid sebagai pembelajar aktif juga berjaya di dalam kelas cikgu ya. Okey, kelas yang pertama ni Puan Syah. Ya, alhamdulillah. Maknanya itulah yang kita harapkan. So, dah kelas pertama dengan ketiga. Gabung kan. Okey, baguslah. Ya, tak ada masalah. Cikgu boleh je gabung nanti kalau kelas ketiga gabung tak. Jadi dia boleh jalan sekali harum kan. Kita tak payah ulang dua kali tu tak. Dan tengok pun kehadiran tak adalah teruk sangat, boleh. Yang tak masuk tu cikgu mesti record. Lepas tu nanti cikgu share. Sama ada clear ke, dia tengok ke tak tengok ke. Ada orang yang mengharapkan record cikgu tu. Seperti anak. Saya record dia hadir. Lepas tu saya rekod dia hantar. Itu satu sistem semakan kita. Rekod tu maksudnya PPR yang cikgu pakai. Ataupun kalau cikgu tak rekod PPR cikgu tadi, cikgu boleh share bahan tu dekat budak-budak. Tapi masalahnya bahan-bahan tu kosong. Cikgu tak ada cantik-cantik kan kalau kita nak share PowerPoint tu ke anak-anak. Cikgu terpaksa lah buatkan jawapannya tu. Saya kebanyakan kelas saya buat video. Okey, bagus. Nanti bolehlah sharekan video tu ni. Nanti boleh sharekan dekat amatur lah, tangan saya menulis sampai saya bebel-bebel tu kan. Tak kisah, tak boleh saja. Okey. Memang cikgu setiap kali kena buat telefon ke? Takkan? Tak. Kalau nak buat Google Meet baru saya buat PowerPoint. Tapi kalau macam kadang pelajar ni dia tak boleh nak join kan. So saya memang banyak buat video lah. Sebelum kelas tu saya dah siap-siap lah video saya. Okay. Saya rakam sendiri. Saya tulis biasa banyak. Saya tulis tangan lah saya rakam. Okay, bagus-bagus. Tak apalah, apapun cara yang kita gunakan. Asalkan ada ilmu sampai. Tapi saya sangat suka kalau cikgu at least seminggu sekali ada Google Meet dengan anak-anak. Walaupun kita banyak buat video-video tu, saya di usaha tu bagus. Tetapi kena ada bertemu-temu juga dengan anak-anak secara Google Meet. At least kita dapat bercakap dengan dia, dengar suara dia. Kita tak lose contact. Jangan sampai 2-3 minggu sampai kita tak jumpa dia dalam Google Meet. Itu maknanya dia tidak melaksanakan tidak buat amanah kita tu dengan betul lah, sebab kita diamalkan untuk mengambil berat pada anak-anak. Ya, at least jumpa, dapat bercakap, bertanya, sihat semua, hari ni cikgu tak boleh lama, kita punya kelas 15 minit je. Lepas ni cikgu akan guide kamu untuk buat kelas secara video. Kamu tengok video cikgu. Tetapi walaupun 15 minit kena ada juga, sebuka macam hati ya cikgu ya, jangan sampai 2-3 minggu je. Nak tak ada jumpa cikgu untuk satu tempoh 2 minggu tu sangat lama. At least lah minggu sekali kena ada sesi dengan mereka ke, walaupun cikgu dah buat video, itu sangat baik safety. Jadi perbanyakkan pujian supaya anak-anak ni kan, dia suka pujian. Dia, kita tak boleh nak bagi dia duit, kita tak bagi, boleh bagi dia hadiah. Jadi pujian merupakan hadiah yang paling-paling berharga lah pada anak-anak ni yang nak mendorong dia untuk terus ikut didikan kita. Jadi perbanyakkan
perbanyakkan pilihan lah untuk anak-anak. Jadi so far saya puas hati dengan Cikgu Faiza. Kalau ini dah Cikgu Faiza mengajar, Cikgu Faiza berjaya buat conteng-conteng ya. Bila bila mengajar matematik ni, kita boleh buat conteng. Boleh itu jalan cara dengan mudah, itu dah sampai. Okay, itu pertama. Yang kedua, Cikgu Faiza ada tak? Saya rasa Jepul, daerah Jepul Jelebu dah buat kan. Kalkulator masukkan kalkulator dekat tepi kita punya Google Meet. Sambil kita mengajar, kita tunjuk ada. Saya lupa tak masukkan. Jadi dekat situ sangat baik budak dapat. Eh cikgu, jawapan saya lain. Lepas tu dah tengok cikgu ajar tentang kalkulator. Maknanya dia dapat salah sebab dia silap tentang kalkulator. Kita nak cuba elakkan. Okay. So far, Alhamdulillah. Terima kasih Cikgu Faiza. Saya sangat-sangat puas hati dengan pilih Cikgu. Kemungkinan nanti kita akan jumpa lagi lah di lain kali bila-bila masa ya, ada kelapangan. Saya serahkan mula kepada Jamal ataupun Cik tadi ni. Terima kasih diucapkan kepada Puan Syarul atas pengsian, bimbingan dan juga panduan-panduan yang dikongsikan sekitar tadi. Terima kasih. Sekali lagi tahniah kepada Cikgu Faiza kan. Malam tadi dia WhatsApp pun Syah. Dia kata dia suspend. Dia takut apa nak ni besok nak kena nak kena cerap dia kata kan. Just be yourself, ngajar macam biasa. Kita sampaikan kepada pelajar kita, itu yang kita tunjukkan. So Alhamdulillah, seperti mana Puan Syarul sebut tadi, tersusun, okay, well organized lah, well organized, PDPR Cikgu Faiza tersusun, walaupun just satu kemahiran kecil, subtopik yang kecil, tetapi yang penting yang kita sampaikan tadi tu jelas dan ada impaknya kepada pelajar kita. At the end, apa yang kita ajar tu budak tu dapat, okay. Dalam situasi sekarang ni, kadang-kadang kita kena, kita pun tahu, kementerian pun dah berikan saranan supaya kita pergi kepada apa nama dia ada yang asas, dia ada yang pelengkap dan sebagainya tu kan. So ini dalam situasi sekarang ni kita kena pertimbangkan, mungkin kita tak dapat nak bincangkan soalan-soalan penyelesaian masalah mungkin dalam situasi ni. Tapi sekurang-kurangnya pelajar-pelajar kita tadi tu dia dapat menguasai perkara-perkara asas yang perlu dia kuasai bagi setiap tajuk tersebut. Jadi saya cadangkan kepada Cikgu Faiza supaya senaraikan ataupun kita asingkan mana perkara yang asas dalam maths ni kan. Perkara yang asas yang mana tanpa perlu banyak kefahaman, pelajar tu boleh selesaikan. Boleh selesaikan sendiri. Jadi boleh kumpulkan dan kita sampaikan yang itu dahulu. Jadi sekurang-kurangnya perkara-perkara asas yang dia perlu kuasai bila dia dapat semula bersemuka nanti, yang basic ni settle. Okay? Basic dalam setiap topik. Basic dalam setiap topik kan. Macam tadi tu penukar yang disampaikan tu, yang tu basic lah tu. Dia kena tahu mana sukuannya, mana sukuan positif, negatif sebagainya. Yang tu adalah basic dalam trigo. Jadi apa yang basic dia tu selesai. Jadi mungkin selepas ini Cikgu Faiza mungkin boleh macam graf tadi tu mungkin dia dah kira aras yang lebih tinggi kan, graf-graf trigo ni kan. Jadi boleh tumpukan dahulu kepada semua yang asas bagi setiap topik. Jadi sekurang-kurangnya bila dah naik sekolah nanti, kita dah cover topik-topik yang mana asas kepada setiap topik tu kita dah bincangkan dah. Jadi pelajar tak adalah dalam keadaan contohlah kan, katalah kita ajar in detail tetapi tak sampai sangat pada budak sebab dia tak dapat terima line putus-putus dan sebagainya pun semua kan. So ada banyak kekangan. Jadi kita mungkin bila dah bersemuka nanti, semuanya kita kena ulang balik nanti. Jadi untuk edarkan keadaan-keadaan macam tu, jadi kita cantik dah apa yang Faiza buat tadi tu. Memang sampaikan benda tak perlu banyak sangat. Sampai sikit tetapi basic dia dapat. Dia dapat menguasai kefahaman asas yang diperlukan.
So kemahiran pengiraan yang lain kita boleh lanjutkan bila kita dapat bersemuka, kita boleh speed up benda tu, tak ada masalah. Okay, jadi itulah yang sebenarnya yang berlaku tahun lepas Cikgu Faizah. Okay, bila pelajar ni dapat bersemuka balik, kita pun tak ada sebarang gangguan halangan lain kan. So kita boleh speed up dia punya kita boleh pulun kan. Tapi dalam situasi sekarang kita nak pastikan dia berminat. Dan setiap kali dia follow Google Meet kita, dapat. Dia ikut kelas Cikgu Faizah, dapat. Benda belajar, dapat. Jadi dia akan lebih berminat. Saya akui untuk makluman Puan Syah, SMK Terianggile ni adalah antara sekolah yang dari segi kemampuan untuk buat kelas secara Google Meet, kami simpulkan sebagai yang paling sedikit lah. Okay. Kalau buat pun memang attendance dia memang sikit sangat. Kelas depan je lah. Kelas depan pun tak penuh. Faktor utama capaian internet di sana. Even SIP kita tadi pun masuk sekejap dia keluar. Memang kalau dilakai itu memang susah lah. Memang tak dapat main lah. Jadi itu situasi di Terengganu Hilir. Jadi bagi saya, bila Cikgu Faizah dapat buat gabungkan kelas, dapat dalam belah-belah seorang tu macam Puan Syarul kata tadi tu, dah cukup bagus kan? Ya, betul. Okay? Tetapi kita nak jadikan yang ini sebagai modal. So bila kita buat kelas kita, ini macam kita game budak-budak kita lah kan. Kita nak gambarkan dia, belajar dapat. Nampak dia akan nampak, senanglah mek ni, okey sedap macam itulah. So kita nak psycho pelajar kita supaya mereka akan cuba juga. Daripada 12-13 orang hari ni, mudah-mudahan akan bertambah lagi. Okay? Kadang-kadang oleh sebab satu masalah capai internet. Kemudian kadang-kadang mungkin ada kalangan guru kita yang cuba nak sampaikan banyak benda. So dengan kekangan seperti itu, dengan capai internet tak stabil, kejap terputus dan sebagainya, jadi pelajar akan cepat give up lah. Jadi sebab tu, buat seperti mana Cikgu Faizah buat tadi tu, sampaikan minimum penguasaan yang perlu dia kuasai. Okay? Dan penting di akhirnya kita sukses. Dan kita boleh teruskan kepada topik-topik yang lain dan sebagainya. Okay, so jangan tunggu nak habiskan keseluruhan topik. Sampailah kepada yang aras yang tinggi, yang menganalisa dan sebagainya. Kemudian baru kita nak skip kepada tajuk yang lain. Okay, so kita akan kehilangan masa. So apa yang kita boleh sampaikan sesuai untuk disampaikan dalam situasi sekarang ni, sampaikan dahulu. So, okay, itu sahaja daripada saya. Dan satu lagi, Cikgu Faizah, nanti rasanya kita dah share dah dulu sebelum ni apps-apps yang pelajar boleh guna sendiri kat rumah. Kan? Jadi topik-topik macam asas nombor, topik-topik lain, trigonometri ni sendiri. So kalau Cikgu Faizah gunakan PhotoMath ataupun Math Papa kan, yang ini sebagai untuk mereka semak sendiri di rumah. Kan? Jadi tak adalah dia semua benda dia nak PM dengan kalkulator ataupun dia boleh semak dengan apps telefon dia. Boleh suggest kepada dia orang. Cuba buka apps ni. Dalam ni kamu boleh type sahaja atau kamu ambil scan sahaja gambar soalan. Dia akan tunjukkan langkah kerja. Jadi kita dapat ringankan sedikit proses untuk kita nak bantu pelajar tadi tu. Okay? So itu sahaja Pak Izzah. Tahniah, sangat bagus. Mudah-mudahan diberikan kekuatan, dipermudahkan untuk terus bimbing pelajar-pelajar Form 5 Terengganu tahun itu utamanya. Okay? So, jangan give up. Jangan fed up. Jangan give up. Pak Izzah, teruskan. Video tadi, pengajaran tadi, Cikgu Faizah lupa nak rakam kan? Jangan bimbang. Tadi ni ada dalam sesi kita, pastinya dirakam. So nanti video pengajaran Cikgu Faizah tadi akan diuploadkan ke YouTube SignMath JJ lah. Okay? Kalau tak bagus tak payah ha. Okay, jangan rasa gedah diri. Sebenarnya tadi Cikgu Faizah ada sebut, buat video bodoh-bodoh je yang tulis-tulis kan? Oh tak. Video yang terbaik. Okay, video yang terbaik adalah hasil tulisan tangan cikgu sendiri. Totally connected. Dia ada hubungan emosi antara pelajar dengan kita. Memang kalau kita pakai Microsoft OneNote contohnya kan.
kita boleh tunjuk pen, kita tulis dekat dekat PDF page tu kan, tapi tak sama. Tak sama dengan cikgu buat pakai apa ni, rakam pakai handphone je, tunjuk penyelesaian terus send. Nak tanya soalan terus kita bagi kan. Yang dengan itu sebenarnya bunyi ayam, bunyi kucing semua ada lah masa rakam tu. Masalah emosi tu Pak Hani, Cik Faizah. Yang itu yang pelajar sebenarnya dia lagi appreciate. Cikgu dia sendiri buat, dia lagi appreciate sebenarnya. Okay? Yeah. Saya buat macam dan tak ada guru yang lebih cemerlang daripada guru di sini. Tak ada. Saya buat macam tu sebab saya fikirkan macam pelajar ni dia kadang-kadang dia tak on time, dia boleh tengok untuk bila-bila masa tu kan. Kadang macam sebelum ni dia orang ada yang bekerja apa semua. So bila saya bagi dia video, dia orang kata saya boleh tengok video cikgu malam-malam. Dia kata macam tu, sambil-sambil buat video. Jadi saya rasa cara tu lah yang paling berkesan lah setakat ni untuk pelajar-pelajar saya tu. Setakat ni dia orang boleh follow lah. Bila rekod Cikgu Faizah gunakan apa? Gunakan ada pasang stand tak? Ha, pasang stand ni. Ada stand kan? Stand bulat tu. Lepas tu, bila nak rakam, Cikgu Faizah gunakan kamera ke? Handphone. Ya, yeah, gunakan handphone. Apps. Gunakan apps kamera tu ke? Handphone lah, handphone biasa je. Yelah, maknanya guna kamera dia lah. Haa, guna kamera. Okey, installkan aplikasi Stage. Okey. Pergi kat Play Store, type STAGE, gunakan apps tu. Yang itu dia lebih sesuai untuk kita nak buat pengajaran video ni. Video tutorial ni. Yang tu lebih sesuai. Okey, nanti saya kalau guna kamera, satu dia punya pixel gambar akan jadi lebih kecil. Dia tak penuh. Lepas tu kalau kita gunakan kamera tu, kita nak buat annotation dekat screen tu tak boleh. Tapi kalau guna aplikasi Stage, kan dulu rasa dah bagi lengket lah. Gunakan aplikasi Stage, dekat situ kita boleh write on screen. Kita boleh tulis terus. Yang itu lebih apalah. Kalau ada segi rakaman. Nanti kalau saya tak faham, saya mesej. Boleh, no. Boleh. Ini antara apps yang bagus untuk rakaman, salah satunya Open Camera. Open? Open Camera. Yang itu lepas kita dah siap rakam, kita boleh boleh perbaiki kualiti video. Kita boleh buang bunyi kucing lah, bunyi anak menangis apa semua kita boleh buang. Itu dah canggih lah. Tapi yang basic dia, boleh gunakan Stage tu pun dah cukup dah. Rakam yang itu. Itu untuk untuk kita nak buat live lah. Kalau kita nak gunakan rakaman apa ni, boleh gunakan Open Camera dan sebagainya. So boleh explore. Ini ada banyak. Type je dekat Google. Okay, best apps untuk rakaman contohnya kan. For video video recording ke benda ke, dia akan ada beberapa pilihan apps. Cikgu Faizah boleh explore nanti. Okay. Terima kasih berkongsi. Lupa kadang-kadang. Okay. Nanti Sadini, Cik Sadini pun akan ada dia punya perkongsian dia nanti. So saya serahkan pada Sadini lah. Okay. Master of apa ni, slide. Okay. Dah gabra tak ingat nak rakam dah Cik Sadini. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, yang dihormati Puan Syahrul Badriah, terima kasihlah hadir untuk hari ini. Rakan saya Encik Jamaluddin, okey, kepada Cikgu Nafiq Izzah. Okey, saya sebenarnya nak cadang satu-satu je kot, tak payah perlu banyak kot. Tadi cikgu gunakan PowerPoint. Kan? Kita bila guna PowerPoint sebenarnya, dengan PowerPoint itu sebenarnya kita boleh pelbagaikan kegunaan PowerPoint selain daripada mengajar pengajaran tadilah. Iaitu kita masukkan dalam quizzes iaitu slide. Tahu yang itu? Ke kalau nak saya tunjukkan sekejap, saya demokan sekejap benda tu. Ke macam mana boleh Cikgu Faizah? Boleh je. Boleh je eh? Okey, saya demokan sekejap macam mana nak masukkan PowerPoint dalam quizzes slide. Okey, PowerPoint dalam quizzes. Ya. Okey, sekejap ya.
ada postman pula sampai kat luar ni. Okay, first macam biasalah kita buka lah QG. Gunakan akaun yang sedia ada. Okay, saya gunakan akaun D5 ni rasanya. Okay. Okay, sekarang ni bila nak gunakan PowerPoint dalam QGIS, okay, antara kelebihan dia adalah kita boleh masukkan soalan daripada setiap slide. Okay, sekarang ni saya bila kita nak bina, first pergi ke create. Okay, kita pergi kepada lesson, bukan quiz. Kita pergi kepada lesson. Tetapi dalam lesson ni kita boleh masukkan slide dan juga quiz. Okay, kita pergi kepada lesson. Pergi kepada lesson. Kalau macam ini, depend pada line lah. Okay, kita letaklah tajuk apa-apa. Contohnya maths. Okay, tengok dah 5. Ini biasa je, letak je lah apa-apa pun. Okay, dia akan jadi bentuk begini. Okay, ini bahagian muka depan dia yang pertama. Okay, lepas itu, cikgu lihat bahagian bawah sebelah kiri. Okay, kat sini ada dua benda. Add slide dengan import slide. Okay, yang PowerPoint tadi cikgu, kita pergi kepada import slide. Okay, pergi yang ni. Okay, tetapi cikgu kena tahulah. Bila nak masukkan PowerPoint, kita tak boleh masukkan PowerPoint tersebut. Kita kena tukar PowerPoint tu kepada PDF. Kalau saya klik PowerPoint tu, okay, dia akan tulis nyata kat sini. Save PowerPoint as PDF. Kemudian baru import PDF. Jadi PowerPoint tadi save dulu sebagai PDF dahulu. Ini dia tunjukkan cara buat ni. Okay. Barulah boleh. Jadi bila cikgu dah masukkan, okay, saya PowerPoint tak ada kat sini. PowerPoint yang ada pun PowerPoint yang lain. Saya tak boleh tunjuk. Okay, saya akan tunjukkan contoh saja yang sedia ada. Okay, saya cancelkan balik. Okay. Ini contoh yang telah saya masukkan PowerPoint. Okay, ini yang bengkel calculator baru ni. Okay. Kalau cikgu lihat, okay, ini yang tajuk depan. Okay, yang ini adalah slide PowerPoint. Tapi dah tukar PDF. Ini, okay, ini nota. Lepas nota tersebut, kita boleh tambah soalan. Ini slide PowerPoint. Okay. Tengok bawah ni semua slide PowerPoint. Nota lah. Tapi kita boleh selitkan soalan selepas slide. Mana-mana slide. Contoh yang ini, dalam slide yang ini, kat sini ada menyatakan persamaan linear melibatkan satu pemboleh ubah. Okay. Kita tak perlu tanya soalan perpisahan sangat pun. Bentuk perpisahan, kita cuba tanya apa yang ada dalam slide ini. Okay, contoh sekarang ni macam contoh yang inilah. Persamaan apa melibatkan satu pemboleh ubah. Maksudnya kalau pelajar nak jawab yang ini, mereka kena baca dulu slide ni betul-betul. Kalau macam tadi mungkin cikgu dah ajar, mungkin ada yang tengok tak tengok saja kan. Bila nak jawab soalan ni, mereka kena baca dulu. Okay, contoh sekarang ni saya nak tunjukkan contoh bagaimana nak masukkan soalan. Okay, dia akan bentuknya begini. Okay, ni slide. Okay, sekarang ni contohlah. Ini soalan tadi kan. Okay, saya delete dulu soalan ni. Okay, macam mana nak masukkan soalan antara slide. Okay, ini slide. Nota yang pertama. PowerPoint bila kita masuk, dia akan masuk semua. Okay, kita nak pilih. Okay, selepas slide ini kita nak masukkan soalan. Okay, jadinya bila nak masukkan soalan, kita add slide. Okay, dan kita tanya tentang nota ini. Okay, add slide. Dia akan keluar begini. Kita nak masukkan apa? Nak masukkan slide lagi ataupun nak soalan. Okey, saya pilih soalan lah di sebelah kanan. Soalan pula biasanya boleh aneka pilihan. Okey, lebih daripada satu jawapan ataupun isikan tempat kosong. Ataupun nak tanya macam apa ni, undian ke apa ke, boleh pakai poll ni. Okey, open-ended ni, ini soalan struktur. Soalan terbuka, jawapan terbuka. Jadinya yang ini berbayar. Jadi kita, contoh sekarang ni saya ambil yang inilah. Isikan tempat kosong. Okey. Kan kita tengok balik semula soalan tadi apa? Persamaan linear melibatkan satu pemboleh ubah. Okey, saya nak suruh pelajar jawab isikan tempat kosong. Persamaan okey, linear ni suruh dia orang isi melibatkan satu pemboleh ubah. Okey. Lepas tu jawapan kat bahagian bawah ni linear. Okey. Jadi bila dah begini, okey. Mana nak tekan button save? Sebenarnya tak ada button save ni ya. Okey, just cikgu klik saja mana-mana slide.
saya pergi ke set atas. Okey, sekarang ni ini dah save lah. Jadinya nanti kan bila cikgu bagi nota ni kepada pelajar, lepas je satu slide mereka ada akan ada soalan. Ini yang telah ada hari itulah. Ini betul. Ini soalan lebih daripada satu jawapan, cari pembeli ubah. Jadi mereka kalau nak jawab soalan ni, mereka kena baca dulu slide. Okey. Soalan pun tak perlu banyak. Contoh macam yang contoh yang ini, soalan ni cuma ada 5 saja. Okey. Bila dah selesai, cikgu publish. Okey. Cikgu boleh buat ianya sebagai kerja rumah. Kliklah assign homework. Okey, beri masa. Contoh sampai malam ni ke? Hari ini 21 bulan. Pastikan siapkan sehingga malam ini. Contoh pukul 10. Yang ini. Okey, continue. Okey, dia akan keluarkan kod. Kod ni lah cikgu kongsikan, iaitu pada share link. Dia akan keluar macam ni kan. Lepas tu pergilah WhatsApp. Okey, paste. Itulah dia kerja rumah. Okey, cikgu. Dan nanti bila pelajar jawab, okey, apabila pelajar jawab, okey, cikgu akan dapat hasil seperti mana ini. Saya klik ni. Okey, bila mereka jawab, cikgu akan dapat hasil seperti begini. Okey, dan yang atas kali ini adalah yang jawab betul dan cepat. Jadi cikgu nak bagi hadiah ke, itu pulang pada cikgu. Ataupun yang ini yang saya tunjukkan, ini yang merupakan hasil PBD cikgu. Okey, merupakan satu hasil PBD. Dah, dan cikgu tak perlu nak tanda pun. Benda tu dah ada. Bila orang tanya, cikgu boleh tunjukkan ini. Sebab PBD adalah pengajaran pada semasa, dan ini adalah hasil PBD tersebut. Okey, jadinya selesai satu. Dan cikgu boleh gunakan bahan yang lain-lain. Asalkan ada PowerPoint, cikgu boleh masukkan dalam ni. Okey. Saya ingat itu kot yang boleh saya tunjukkan. Jadi cikgu jangan nak buat penambahan PowerPoint baru ke apa ke, tak perlu. PowerPoint yang sedia ada saja kita gunakan. Okey. Dan kalau cikgu rasa nak masukkan soalan peperiksaan, ya. Ya cikgu Faizah. Dan kalau cikgu nak masukkan soalan peperiksaan, masukkan jelah. Berdasarkan bahan tersebut. Tapi bagi saya kadang-kadang kalau rasanya bila melibatkan dalam kelas, tak perlulah nak tanya sangat soalan peperiksaan. Tanya soalan apa yang kita ajar lah. Jangan tahu rigid dengan soalan perbiasaan. Sebab itu pun dah nama PBD. Okey, saya ingat saya itu yang boleh saya kongsikan. Dan bagi saya pun, budak akan belajar 2 kali lah daripada kelas. Lepas tu seterusnya pentafsiran tersendiri. Bagi saya kalau nak bagi 3 kali pun boleh. Bagi awal-awal, sebelum, cikgu ajar dan selepas pun boleh. Okey, saya ingat dari saya itu saja je. Dan Puan Syarul, ini antara perkara yang biasa saya kongsikan apabila bila lihat kelas yang ada gunakan PowerPoint. Sayang mereka tak ada PowerPoint, tapi sampai setakat sampai itu saja. Okey, dari saya itu saja. Bagus. Okey. Bagus, teruskan. Ini bagus, teruskan. Alhamdulillah. Kita walaupun kita melihat bimbingan kita macam tidak begitu besar sangat, tetapi ia sangat bermakna kepada guru-guru lah. Especially bila kita dapat membimbing secara personal. Itu saja daripada saya. Terima kasih Cik Faizah, terima kasih Sadini, terima kasih Cik Jamal yang menguruskan pertemuan kita pada hari ini. Saya harap ada lebih ramai lagi cikgu-cikgu saja yang dapat kita bantu seperti ini. Jadi lain kali insya-Allah. Terima kasih Puan Syarul. Terima kasih Puan Syarul. Saya lupa pula. Sekejap, yang kita punya penjumpaan ni sebenarnya saya rakam. Rakam. Okey. Nanti saya akan pecahkan 2 rakaman ni kepada 2 bahagian. Satu pengajaran Cikgu Faizah. Cikgu Faizah, cikgu boleh bagi kepada pelajar yang dah hadir tu nanti. Okey. Yang kedua adalah yang rakaman berlakunya bimbingan. Okey. Okay. Nanti saya akan kongsikan kepada Puan Syarul lah bagaimana. Terima kasih banyak. Okey, yang ini semua ada dalam nanti saya masuk dalam YouTube. Saya harapkan Puan Syarul kalau boleh subscribe sekali. Dapatlah sokongan daripada jabatan. Boleh. Ya, Puan Faizah sekali. Okey, subscribe. Okey. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasihlah. Terima kasih semua. Tania, Sadini dan juga Cik Jamal. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okey, cikgu. Cikgu Faizah. Selamat. Jumpa lagi ya. Okey, baik.